kerajaan yang menyertai bantahan FTJST ini sebagai pengkhianat. Ya. Okey, baik, terima kasih. Saya fikir ini kenyataan presiden kan, presiden satu kenyataan yang tidak wajar, dan saya menuntut supaya Presiden Kiu Peng memohon maaf kepada semua kaki tangan awam, sektor awam ini, dan tak wajar untuk dilabelkan, digelarkan mereka sebagai pengkhianat. Jadi sama macam Perdana Menteri saja yang menggelarkan orang tak bayar cukai pengkhianat kepada negara kita. Jadi tak kalah Presiden Kiu Peng yang sepatutnya bertanggungjawab terhadap kakitangan dia, yang mereka inilah yang memberikan sokongan kepada Presiden Kiu Peng itu untuk menjadi presiden. Dia bukan menjadi Presiden Kiu Peng yang ditentukan pelantikan dia oleh Perdana Menteri. Jadi tak seharusnya beliau melabelkan mereka itu sebagai pengkhianat. Apa kesalahan mereka? Apa kesalahan mereka? Mereka bukan lawan kerajaan. Saya tak fikir bahawa penyertaan, kalau ada kaki tangan awam yang menyertai himpunan semalam sebagai lawan kerajaan. Mereka bukan lawan kerajaan. Mereka minta kepada kerajaan jangan dikenakan GST. Takkan itu tak boleh? Takkan itu tak boleh? Jadi bagi saya bahawa mereka menyertai perhimpunan itu untuk nak rayu pada kerajaan, nak minta pada kerajaan jangan laksana GST. Takkan mereka pengkhianat? Takkan mereka pengkhianat? Jadi bagi saya bahawa kenyataan penama Presiden Kiu Peng itu, oh kononnya mereka ni ada aku janji. Kerajaan pun ada aku janji dengan rakyat. Kerajaan juga ada aku janji dengan rakyat. Aku janji kerajaan dengan rakyat tidak membebankan rakyat. Kaki tangan awam itu ialah sebahagian daripada rakyat dalam negara kita. Mereka rasa terbeban kenaikan harga minyak, kenaikan harga gula, kenaikan harga gas, kenaikan barangan dan sebagainya. Mereka terbeban sekarang nak di GST lagi. Apatah lagi dengan kaki tangan yang berpendapatan 3,000 ke bawah umpamanya gaji mereka. Sudah tentu akan terbeban ke atas kehidupan mereka. Jadi jangan hanya melihat kaki tangan awam itu ada aku janji mereka. Aku janji mereka. Kerajaan juga ada aku janji untuk tidak membebankan rakyat. Jadi bagi saya bahawa Presiden Kiu Peng ini, saya minta dia mohon maaf dan dia harus memimpin Kiu Peng itu dengan satu proses untuk dia harus melakukan satu transformasi lah dalam kesatuan sekerja ini, supaya tidak melihat bahawa soal kebebasan bersuara itu atas isu-isu rakyat itu adalah menjadi hak rakyat termasuk kaki tangan awam.